Assalamualaikum. Selamat datang ke Azra Green. Okey, hari ini kita akan cakap tentang Monte Carlo. Stay tuned. Okey, hari ini kita nak cakap tentang Monte Carlo untuk dalam siri Kenali Pokok, iaitu kita nak cakap kali ini ialah Monte Carlo. Okey, sebelum aku nak cakap tentang Monte Carlo, aku ada beberapa berita nak bagi tahu. First sekali aku nak minta kepada semua viewer yang ada, tolong klik laman web di atas ni ya. Ini adalah website terbaru Azra, iaitu www.azragreen.com.my. So dekat sini korang boleh beli barang-barang daripada Azra punya, ataupun korang boleh pergi ke Shopee juga. Tapi ini adalah yang terbaru lah, kami buat website satu untuk para pelanggan yang tak ada Shopee. So minta tolong klik saja, tak beli pun tak apa, just klik saja, klik dan masuk saja. Kenapa? Sebab kami nak bagi dia punya ranking naik ke atas lah dalam Google search tu. So saya minta kepada semua untuk tolong klik saja, tak beli tak apa, just klik masuk untuk bagi ranking kita punya website tu naik ke atas. Okay, so kita start tentang Monte Carlo. Okey, Monte Carlo ni original dia datang daripada South America, iaitu lebih tepat lagi iaitu di Argentina, di kawasan-kawasan Argentina. Okey, Monte Carlo ni antara pokok yang paling popular sekali lah di dunia. Ha, sebut saja yang dekat mana pun mesti orang kenal. Kalau main aquascape mesti kenal punya Monte Carlo, iaitu pokok yang paling senang jaga. Nak kata paling senang pun tak senang juga. Boleh dia katakan medium lah, medium untuk menjaga dia. Dan kalau tengok kalau di bahagian competition lah, macam IPSC semua, kebanyakan mereka akan menggunakan Monte Carlo sebagai main pokok mereka. Okey, itu adalah Monte Carlo. So Monte Carlo ni kalau tengok structure pada pokok dia, iaitu dia jenis tumbuhan yang menjalar, iaitu dia boleh dia akan hidup secara runner tau, runner ke tepi ataupun ke kiri ataupun ke kanan lah, iaitu dia adalah sejenis pokok kapek. Daun dia berbentuk bulat, bulat besar. Kalau yang berbulat kecil itu, itu bukannya MC ataupun Monte Carlo, iaitu adalah Hesi ya, bukannya MC. Okey, dan yang bujur itu adalah Glossostigma. Okey, so dia nampak lebih kurang, tapi korang boleh kenal daripada karakteristik karakteristiknya. Dia punya daun tu lah, korang boleh tengok lah, daun dia lebih besar berbanding dengan Hesi lah. Kalau Hesi kecil. Okey, untuk menjaga Monte Carlo ni, dia tak susah sangat tapi tak senang sangat. Ha, macam mana tu? Okey, aku bagi tahu sini. Okey, Monte Carlo ni kalau nak senang hidup dia, korang kena ada CO2. Okey, korang kena ada CO2, lampu kuat, okey, dia tak ada masalah, dan juga nitrate tinggi. So dia tak ada masalah. Tapi kalau korang yang main low tech ataupun main yang nitrate limited, iaitu nak bagi pokok merah kan. So MC ni agak struggle sikit, dia susah nak hidup. Ada beberapa cara lah untuk nak bagi MC ni kekal hidup di bahagian di kawasan low tech ataupun limited punya nitrate. Antaranya iaitu yang pertama sekali, korang kena pastikan yang potassium korang cukup dalam aquarium. K kena cukup. Apabila K cukup, insyaAllah dia masih kekal sihat. Okay, so dia kekal sihat lah. Selain tu, korang kena pastikan kalau low tech ni air dah matang cukup. Kiranya air tu dah balance lah, kiranya tak ada masalah air baru ataupun lain-lain lah. Sebab apa? Untuk nak adapt Monte Carlo ni sebenarnya agak susah lah berbanding dengan pokok-pokok yang lain. Sebab dia ambil masa yang lama berbanding dengan pokok-pokok yang lain untuk adaptkan dia. So tapi apabila korang dah tengok dia start adapt dengan parameter air korang, korang akan nampak lah dia akan start runner lah, dia akan pergi ke kiri ke kanan, habis semua ekoran korang lah. Okay, Monte Carlo ni sesuai letak di mana? Okay, Monte Carlo ni dia senang cerita, dia boleh letak di mana saja. Korang boleh letak dia atas batu, korang boleh letak dia di soil, korang boleh letak atas kayu, tak kisah punya. Tetapi ada beberapa condition lah. Yang pertama sekali iaitu, kalau korang yang tak letak di bahagian soil ataupun tak letak di bahagian yang ada nutrisi,
So korang wajib bagi dia nutrisi, iaitu yang pertama sekali korang kena bagi dia potassium. Lepas tu yang kedua iaitu korang kena bagi dia nitrogen, iaitu nitrate, bagi lebih sikit. Apabila nitrate lebih, selalunya dia akan start runner, dia cepat develop dia punya pokok lah. Okay, sekarang kita cakap pula cara nak propagate dia ataupun cara nak biarkan MC ni. Kalau korang dapat yang macam ni, takkan korang nak tanam satu terus kan dalam dalam ekorin korang, mesti korang nak pecah betul tak? So senang saja, korang just tarik saja, tarik saja yang ini dan yang ini, yang sekecil ini boleh tanam. Nanti dia akan tumbuh dengan banyak dan kalau ada lagi banyak lagi, korang buat je. Makin rapat makin bagus. Kalau terlampau jarang, kalau main kapek iwagumi, wajib kena ada CO2 satu. Kalau boleh tanam serapat yang boleh lah. Jangan tanam terlalu renggang lah. Sebab apa? Renggang boleh sebenarnya, cuma tak cantik lah kita tengok. Nampak setumpuk tahi unta. Okay, itu ada masalah dengan Monte Carlo. Okay, kita nak cakap tentang kenapa Monte Carlo ni boleh mati. Sebab aku tahu ramai orang yang masih struggle lagi nak bela Monte Carlo ni. Termasuklah aku dulu lah. Kami dulu di Azra pun struggle juga nak bela Monte Carlo ni. Kenapa asyik mati kan. Dan based on pengalaman aku, macam aku cakap tadi, Monte Carlo ni dia perlu ada beberapa condition, iaitu yang pertama sekali potassium kena kuat, kena tinggi. Potassium kena tinggi at least 24 ppm ataupun sebaiknya 30 ppm. Selepas tu nitrogen, CO2 dan juga lampu yang kuat. Kalau ada semua ini, insyaAllah dia akan naik dengan baik. Tapi kalau korang yang main letak di bahagian batu atau kayu, make sure nitrate korang kena tinggi juga. Ini antara resepi untuk menghidupkan Monte Carlo. Itu saja untuk perkongsian kali ini. Harap korang tolong klik butang di atas ni, iaitu butang website Azra Green. Minta masuk ke dalam je. Tak perlu beli pun tak apa, tak kisah. Kami tak kisah. Supaya ranking kami naik ke atas. Itu je. So sampai di sini saja perkongsian kita untuk kali ini. Jika anda suka video ini, anda boleh share, like, subscribe. Jumpa di episod akan datang. Bye-bye.